Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Hanisah binti Herman. Jadi daripada subjek SPPL4002 Seksyen 2 iaitu subjek Automotif, saya akan menerangkan tentang enjin dua lejang. Enjin dua lejang ini dikelaskan juga sebagai enjin pembakaran dalaman ataupun disebut juga sebagai spark ignition engine. Ia dapat melakukan dua lejang ataupun dua peringkat bagi melengkapkan satu kitaran. Saiz enjin dua lejang adalah lebih kecil dan lebih ringan berbanding saiz enjin empat lejang. Saiz yang kecil dapat digunakan dalam mesin rumput, motosikal dan motorbot. Bagi komponen asas yang terdapat di dalam enjin dua lejang terdiri daripada palang pencucur. Palang pencucur digunakan bagi memulakan nyalaan dalam enjin. Seterusnya, salur exhaust adalah berfungsi untuk mengeluarkan asap hasil daripada pembakaran di dalam combustion chamber. Seterusnya ialah arched ankle, iaitu crankshaft yang ditugaskan untuk menukarkan gerakan linear kepada gerakan berputar dan menghantar kuasa kepada kotak gear. Selanjutnya iaitu salur pemindahan. Ia ditugaskan untuk membenarkan bahan bakar melaluinya ke combustion chamber. Bagi salur masuk pula, ia ditugaskan untuk membenarkan campuran minyak dan udara masuk daripada karburator. Dan yang terakhir sekali adalah omboh. Ia merupakan jantung kepada enjin dua lejang. Seterusnya kita akan melihat cara enjin berfungsi. Enjin dua lejang berfungsi terbahagi kepada dua peringkat. Peringkat yang pertama ialah lejang atas. Peringkat yang kedua ialah lejang bawah. Lejang atas terdiri daripada dua peringkat iaitu lejang masuk dan lejang mampat. Ketika peringkat lejang atas, piston akan bergerak daripada bottom dead center kepada top dead center. Bottom dead center disebut juga sebagai titik takat bawah dan bergerak ke top dead center iaitu titik takat atas. Putaran crankshaft akan berputar sebanyak 180 darjah. Bagi salur masuk pula, ia akan terbuka dan membenarkan campuran minyak dan udara masuk daripada karburator. Laluan exhaust pula akan tertutup dan asap yang terhasil daripada combustion chamber tidak akan keluar. Spark plug pula akan beroperasi dan menghasilkan percikan api dan membenarkan letupan terhasil di dalam combustion chamber. Laluan pemindahan pula akan tertutup. Seterusnya, kita akan melihat bagaimana peringkat lejang bawah yang terdiri pada lejang kuasa dan lejang exhaust. Bagi lejang bawah pula, piston akan bergerak daripada top dead center kepada bottom dead center, iaitu daripada titik takat atas kepada titik takat bawah. Putaran ini adalah sebanyak 360 darjah. Bagi salur masuk pula, ia akan tertutup dan campuran minyak dan udara daripada karburator
tidak akan masuk ke dalam enjin. Laluan exhaust pula akan terbuka dan membenarkan asap daripada combustion chamber keluar daripada enjin. Spark plug pula tidak beroperasi. Dan laluan pemindahan pula akan terbuka dan membenarkan campuran minyak dan udara masuk ke dalam combustion chamber. In this next animation, you can see the repeated Seterusnya, kita process, akan fuel melihat entering the animasi chamber, enjin exhaust being bolejang. expelled from the chamber, and the ignition process happening each time in between. Sekian, terima kasih kerana telah menonton. Sila tekan like, komen dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.